Rukun iman ada 6. 1. Iman kepada Allah. 2. Iman kepada malaikat-malaikat Allah. 3. Iman kepada kitab-kitab Allah. 4. Iman kepada Rasul. 5. Iman kepada hari kiamat. 6. Iman kepada qada dan qadar. Selanjutnya rukun Islam. 1. Syahadat. 2. Salat. 3. Zakat. 4. Puasa. 5. Ibadah haji ke Baitullah. Sampai jumpa kembali. Dah.